tu kalau panas boleh masuk tempat. So dah ada api. Dia punya kelemahan dia bateri biasa. So kalau nak cara nak perbaikan boleh guna bateri charge tu lah. Charge dia lepas tu boleh guna balik. So kalau dia punya satu kelemahan dia air. So kalau macam nak buat dia sebab dia punya ni macam bersifar kat luar. So kalau nak buat bagi selamat tak nak kena air, so tak ya, bolehlah buat dia punya compartment yang kecil-kecil tu untuk dia punya ejek. Lepas tu kita produk ni ada guna dua teknologi. Satu elektrik, satu lagi mekanikal. Elektrik dia dekat lampu dengan kipas. Mekanikal dia dekat contoh macam tak nak guna lampu ni nak tukar lampu klik-klik ni, so boleh cabut balik. So boleh tukar nak lampu LED ke, nak lampu yang warna-warni ke, sebab ini lampu dia warna kuning je. So kalau nak tukar pun boleh, nak corakkan dia punya kipas ke, siapa yang berbakat yang lukis tu dia ada kelebihan. Yang ni just something je, sebab kiranya macam kita nak pergi sekolah dekat luar, nak kipas, nak ada lampu, so bolehlah bawa, tak payah bawa pisau box, ambil je lampu barang yang kita perlukan. Contoh macam pemadam, letak kat dalam ni. Ada nampak kelemahan tak? Tanya dia yang diterangkan. Lagi satu, contoh kalau tak nak nampak macam berserabut ni kan, so boleh aku ni spray spray macam something yang lah lain. So tak ada lah nampak macam bersepah ke dalam ni. Boleh guna spray macam-macam masuk dalam. Cuba on. Betul.